Saya nak bawa ke permukaan uh, persoalan yang saya tujukan kepada salah seorang ustazah di Singapura, ya, sebagai pengasas Hayat Network, ya, Ustazah Liana Musfira. Saya menyampaikan soalan itu 2 kali dan saya tag kepada beliau dan saya pastikan bahawa soalan itu sampai kepada beliau secara personal. Ada kawan-kawan yang telah sampaikan mesej tersebut kepada beliau. Hayat Network ini dalam sebuah posting, ya, uh, oleh Uga Chaga. Uga Chaga ni adalah sebuah persatuan di Singapura yang memperjuangkan hak LGBTQ, ya, ataupun kita kata the woke movement lah, pendirian woke, ya, berkenaan dengan LGBTQ. Dan persatuan ini bekerjasama dengan Hayat Network, okay, yang diasaskan oleh Ustazah Liana Musfira. Uga Chaga ini, kalau kita lihat, mereka tidak mince their words, mereka tidak tertahan-tahan untuk memperjuangkan gerakan ataupun slogan-slogan wokeism. Bahkan mereka menawarkan khidmat LGBTQ affirming counselling. Okay. LGBTQ affirming counselling. Apakah yang dimaksudkan dengan LGBTQ affirming counselling? Yang saya faham dia ada 2 sisi ataupun ada 2 kefahaman. Yang pertama, awak iktiraf dan awak akui orientasi seksual peer ataupun klien itu. Kalau dia ada orientasi seksual gay, maka akui, acknowledge dan affirm. Dalam erti kata lain, jangan kritik. Jangan berusaha untuk mengubah orientasi seksual tersebut. Affirm it. Dan kaunseling yang diberikan itu lebih kepada membantu mereka untuk cope dengan mungkin stigma, mungkin tekanan daripada masyarakat, kritikan daripada masyarakat dan sebagainya. Bagaimana nak reconcile orientasi seksual mereka mungkin dengan agama mereka, dengan faith mereka, dengan kepegangan hidup mereka, dengan keluarga mereka, dengan culture, budaya masyarakat mereka. Itu kefahaman yang pertama. Dan itulah kefahaman yang boleh kita kata official lah. Bila sebut LGBTQ affirming counselling, itulah yang dimaksudkan. Tetapi, untuk memberikan uzur ataupun benefit of the doubt, okay, LGBTQ affirming counselling boleh juga bermaksud awak akui orientasi seksual seseorang, ya, kata tidak tabi'i ataupun tidak selari dengan heteroseksual punya orientasi. Kita akui perkara tersebut. Dalam masa yang sama, kita berusaha bersama-sama dengan klien tersebut untuk mengembalikan atau mengubah orientasi seksual dia kepada heteroseksual. Maksud dia affirm dululah. Sebab ada orang bila dengar je dia terus, ini semua tipu. Kan? Tak mungkin ada seseorang itu dia ada daya tarikan yang natural. Ini semua buat-buat, mereka reka sendiri, mereka mencari sendiri, kan? Affirming ni dia akui, ada benda ni. Ada orientasi seksual yang tidak heteroseksual. Tapi dalam masa yang sama berusaha untuk membantu klien untuk ubah. Atau paling tidak menggalakkan behavior LGBTQ. Maksud dia, tidak menggalakkan, bahkan menghadang, bahkan menasihatkan supaya tidak dilakukan sexual behavior itu yang bersesuaian dengan orientasi seksual. Kalaulah yang kedua itu, umat Islam tidak ada masalah. Tapi yang pertama kita ada problem. Okay? Jadi Uga Chaga kata every 2 months, the counselling team comes together for group supervision with external clinical supervisors, Maimunah and Fajariah from Hayat Network as part of professional development and support. Okay. Jadi di sini jelas ada kerjasama antara Hayat Network dengan Uga Chaga sebagai professional development dan support.
Kita bukan membuat apa-apa tuduhan. Tetapi keraguan itu bukanlah keraguan yang tidak ada asas. Jadi persoalan yang saya tujukan kepada Ustazah Liana Musfirah dan kepada Hayat Network, apa nature kerjasama anda sebenarnya dengan Uga Caga? Dan adakah anda menyokong LGBTQ affirming counselling dengan makna yang pertama? Atau sokongan anda itu adalah dengan kefahaman anda kepada makna yang kedua? Dan bagaimana nature of your relationship dengan Uga Caga? Yang jelas LGBTQ affirming counselling yang mereka maksudkan adalah yang pertama yang saya jelaskan tadi. Okey, kenapa saya kata kebimbangan ini berasas, keraguan ini berasas? Kerana memang pernah ada seorang ustaz daripada Singapura, ya, yang pernah bertugas di sebuah jabatan agama di Singapura, yang akhirnya membuat pengumuman terbuka bahawa dia menyokong gerakan wokeism, menyokong gerakan LGBTQ. Okay? So keraguan dan kebimbangan ini bukan tidak berasas. Kita tidak mahu perkara ini berlaku. Dan kita tidak mahu ada asatizah yang menyokong LGBTQ affirming counselling berdasarkan makna yang pertama. Jadi kalau apa yang anda maksudkan adalah yang kedua, there is no harm coming forward and just explaining. Jangan dengar nasihat ataupun advice daripada orang-orang tertentu yang kata tak payah layan soalan-soalan macam ni. Dia siapa nak tanya soalan seperti ini? Jangan give weight to such advice. Sebab apa? Soalan ini sebenarnya ramai nak tahu. Dan kita nak pastikan bahawa asatizah kita tidak menyokong perkara-perkara seperti ini. Sebab kalau tidak ada yang hold them accountable, or at least meminta mereka untuk justify their position, or at least explain. Kalau benda tu tak salah, just explain saja. Oh, kami sebenarnya bukan menyokong dia punya LGBTQ affirming counselling. Kami hanya memberi daripada perspektif agama. Bagaimana untuk membantu klien-klien LGBTQ yang beragama Islam. Dan bagaimana untuk harmonikan ataupun bagaimana nak membantu mereka kembali mungkin that's what you mean. Kalau itu yang you maksudkan, saya explain lah, tak ada masalah apa pun. Kan? You not explaining lagi menimbulkan keraguan orang. What is the nature of this relationship? What is the nature of this kerjasama ini? Itu saja. Kalau kata kami tidak ada hak untuk bertanya soalan ini, that means itu position of arrogance. Dan menyangka bahawa you ada authority, boleh mengambil pendirian-pendirian seperti ini dan menjalankan sesuatu yang ada kesan langsung kepada masyarakat, dan you tidak ada pertanggungjawaban. You are not accountable to the society. You are not accountable to the citizen, especially the Muslim community. Because you being an ustazah, okay, you are teaching Islam to the public. We want to know your position on this. Actually, all asatizah nak kena be clear. Sebab saya dengar ada mazhab yang ketiga sekarang ni. Mazhab ketiga ni mazhab tawakuf. Dia tak cakap ya, dia tak cakap tengok. Ini bahaya, mazhab yang ketiga ni. Mazhab yang pertama jelas seperti apa yang Al-Quran dan sunnah Nabi SAW jelaskan. Itu orthodox position. Itu yang selamat. Yang menyokong, menyanggah Al-Quranul Karim. Bahkan jikalau dia lakukan dalam keadaan sedar, boleh mengeluarkan seseorang daripada Islam. Kalau mengatakan liwat tidak ada masalah. Liwat tidak haram di dalam Islam. Dan kalau berpendirian yang ketiga, tawakuf, saya tak kata tidak, saya tak kata ya, bahkan tidak menyuarakan pandangan, then you are not playing your role as an ustaz or an ustazah. You have to be clear, ni benda qat'iyat, ni benda al-ma'lumu min ad-dini bid-darurah, perkara yang semua orang Islam tahu. Kenapa kena bersembunyi-sembunyi? Kenapa kena diam? Jawab sahaja. Okay? Jadi saya harap video ini disampaikan. Murid-murid beliau, orang-orang yang kenal beliau, studentsnya, sampaikan soalan ini sampai you dapat jawapan. Until you get an answer. And don't stop until you get an answer. Okay? Don't let this kind of thing pass us just like that. Dan sahabat-sahabat di Malaysia juga, jangan ingat benda ni tidak akan berlaku di sini. Dan sudah berlaku pun sebenarnya. Okay? You should hold your asatizah accountable. Kita ada hak untuk hold them accountable.
dan ada responsibility sebenarnya. Mudah saya kata. Kalau tidak ada pegangan yang salah, yang tidak melanggar ortodoksi, just come forward and explain. People will embrace your work. People will embrace your effort. So kepada students beliau, kawan-kawan beliau yang pernah belajar dengan beliau, send this video to her and make sure that he answers your question. Apa sebenarnya nature kerjasama ini? Dan apa pendirian ustazah berkenaan dengan LGBTQ affirming counselling? How do you understand it and what is your position actually? Okay? Baik, itu isu yang pertama.